kita berbincang juga berkenaan dengan pilihan raya kecil di Sandakan, yang mana telah pun diumumkan oleh SBR bahawa hari penamaan calon akan diadakan pada 27 bulan April ini. Kita telah berbincang banyak lebar berkenaan dengan PRK Sandakan ini dan memutuskan bahawa Barisan Nasional tidak akan meletakkan calonnya di PRK Sandakan. Ini memandangkan bahawa kerusi di Sandakan Sabah ini adalah selama ini telah pun diwakili oleh rakan kita Barisan Nasional daripada parti tempatan di Sabah. Jadi kita masih lagi belum bersedia untuk kita untuk mengambil bahagian di Sandakan, dan kita akan lihat dulu cara mana selepas pilihan raya ataupun penamaan calon nanti untuk kita memberikan sokongan kepada pihak-pihak yang mengambil bahagian dalam pilihan raya kecil itu nanti. Jadi kata putusnya ialah bahawa Barisan Nasional tidak mengambil bahagian dalam pilihan raya kecil Sandakan itu nanti.